Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu harap semuanya sihat-sihat sahaja. Pada hari ini, Cikgu Aisyah ingin kongsikan tentang mudahnya menghafal sifir. Nak tahu sifir apa? Ya, betul. Hari ini, Cikgu akan kongsikan tips mengingat sifir 8. Sebelum kita mulakan, jom like and subscribe channel Cikgu Aisyah dulu. Sudah bersedia murid-murid semua? Baiklah, sekarang kita mulakan. Bahagikan kertas ataupun buku murid-murid kepada dua bahagian. Cikgu gunakan garisan seperti ini. Bahagian atas cikgu namakan kumpulan Ani. Bahagian bawah cikgu namakan kumpulan Budi. Baiklah, sekarang kita akan senaraikan nombor 0 hingga 4 secara menegak dari atas ke bawah. Mari lihat. 0, 1, 2, 3 dan 4. Kemudian seterusnya di bahagian Budi, kita teruskan dengan susunan nombor 4 hingga 8 juga secara menegak dari atas ke bawah. 4, 5, 6, 7 dan 8. Baiklah, seterusnya di sebelah kanan susunan nombor-nombor ini, bermula dari bawah, cikgu senaraikan nombor genap 0 hingga 8. Bermula dari bawah ya. 0, 2, 4, 6 dan juga 8. Seterusnya, pada kumpulan Ani, cikgu juga menyenaraikan nombor yang sama dari bawah ke atas. 0 hingga 8. Ha, nampaknya sifir 8 sudah siap. Baiklah murid-murid, mari kita baca. 1 darab 8 sama dengan 8. 2 darab 8 sama dengan 16. 3 darab 8 sama dengan 24. 4 darab 8 sama dengan 32. 5 darab 8 sama dengan 40. 6 darab 8 sama dengan 48. 7 darab 8 sama dengan 56. 8 darab 8 sama dengan 64. 9 darab 8 sama dengan 72. Dan 10 darab 8 sama dengan 80. Tahniah murid-murid, awak semua sudah berjaya mengingat sifir 8. Cikgu harap teknik ini dapat memberi manfaat kepada awak semua. Jadi nantikan tips menarik cikgu seterusnya. Jangan lupa klik subscribe channel cikgu. Jumpa lagi.